Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Nur Aidawani binti Razhi. Saya tinggal di Simpang, mewakili daerah Larut Matang dan Selama. Saya bersekolah di Zon 3 iaitu Sekolah Agama Bantuan Kerajaan Mahad At-Tarbiyah Al-Islamiyah, Batu 8, Jalan Terung, Cangkat Jering. Di laman Ujana, merak sikit wak, gugur sekuntum, selera bentala, rekayasa rimba, mauduk ku bawa sepanjang abad mekar semula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam sains apresiasi bumi hijau dan alam sekitar. Rekayasa rimba, 2 titik bertindih, apresiasi bumi hijau dan alam sekitar. Memandangkan bahan utama saya dalam menjayakan projek Sains Domino Challenge ini adalah kotak, molek rasanya saya meletakkan pendefinisian secara literal terlebih dahulu. Menurut Kamus Dewan edisi keempat, kotak merupakan sejenis bekas berbentuk segi empat tepat atau segi empat sama dan biasanya diperbuat daripada cardboard, papan dan logam. Manakala bagi laman web Wikipedia, ensiklopedia bebas, pula kotak adalah sejenis bekas yang mempunyai pelbagai bentuk dan merupakan hasil dari peti iaitu salah satu perabot domestik yang tertua. Mengapa kotak? Yang pertama, kotak merupakan bahan yang mudah didapati sama ada di rumah mahupun di sekitar kawasan yang kita tinggal seperti kedai makan dan kedai runcit. Yang kedua, tidak perlu mengeluarkan pembelanjaan yang tinggi memandangkan sekarang kita berada di bawah cengkaman virus COVID Corona yang sedikit sebanyak menjejas pelbagai perkara, misalnya dari aspek kewangan dan paling utama dari aspek kesihatan. Yang ketiga, boleh dikitar semula untuk menghasilkan bahan yang lain, contohnya seperti helaian kertas untuk penghasilan senaskah buku. Dalam masa yang sama, rekayasa dalam penyebaran ilmu tidak akan terputus dan menjadi anak Malaysia mampu berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan negara-negara yang kompeten dalam pendidikan. Selain itu, kotak juga mampu memberikan anak muda yang menganggur untuk meraih pendapatan dan rezeki kerana sekarang sudah ramai pengusaha pusat kitar semula yang beroperasi yang dikendalikan oleh alam flora. Dan bagi memudahkan pelbagai pihak, mereka telah pun menenarai pendek harga bahan kitar semula disebabkan fokus saya pada hari ini iaitu kotak. Maka harga untuk sekilo kotak adalah 0.26 sen Malaysia. Setiap perkara yang terjadi di muka bumi ini pasti terselit keburukan. Maka antara keburukan yang saya dapat tampilkan apabila penggunaan kotak secara berluas-luasa. Yang pertama, berlakunya kadar penurunan pokok menerusi aktiviti penyahutanan. Perkara ini boleh menyebabkan pengurangan oksigen terhadap alam sekitar. Selain itu, kemusnahan habitat haiwan juga menjadi aspek utama keburukan penebangan pokok secara berlebihan demi menghasilkan kotak. Yang kedua, bagi aspek keselamatan penduduk yang tinggal berdekatan kawasan penebangan hutan pula, akan berlakunya tanah runtuh yang boleh meragut nyawa insan yang tersayang. Hal ini, tanah tidak lagi mempunyai cengkaman daripada akar pokok. Yang ketiga, bagi aspek kesihatan manusia, ialah dapat menyebabkan manusia kekurangan oksigen yang dibekalkan oleh sistem respirasi tumbuhan. Jika bumi kekurangan tumbuhan, maka untuk saya jaminkan kestabilan kesihatan manusia mungkin tidak akan terjamin. Secara rangkuman menyeluruh, dapat saya perkatakan bahawa kita sewajarnya berganding bahu untuk menangani masalah yang berkaitan dengan apresiasi bumi hijau dan alam sekitar demi kemaslahatan sejagat. Sekian, terima kasih.